membantu dan menceriakan mereka yang memerlukan. Itu objektif utama program khidmat masyarakat Cakna at Community yang dilaksana Melaka FM. Menurut Pengarah Jabatan Penyiaran Melaka, Muhammad Yusni Muhammad Ali, program yang dijalankan sempena sambutan Hari RTM ke-75 itu juga inisiatif bagi mendekati pendengar Melaka FM. Harapan kami semua di Melaka FM dengan adanya rancangan seperti ini, kami dapat berkongsi dan memberi rasa gembira dan salin apa tu orang kata membantu di zaman di musim pandemik COVID-19. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan sumbangan bakul makanan dan wang tunai kepada penerima dalam program berkenaan. Sebanyak 6 lokasi dikunjungi pasukan Cakna at Community Melaka FM, perangkumi kaki tangan dan bekas kaki tangan Melaka FM serta golongan asnaf dan orang kurang upaya OKU.